Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para penonton Salam Muslim. Dua hari lagi kita nak menuju ke bulan Ramadan. Jadi hari ini saya nak berkongsi tentang cara bacaan Al-Quran iaitu tahqiq. Apa itu tahqiq? Tahqiq ini lebih kepada bacaan secara lembut dan lambat. Biasanya bacaan tahqiq ini dibaca oleh orang yang baru belajar Al-Quran ataupun pemula untuk belajar Al-Quran. Saya beri contoh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi itulah contoh bacaan tahqiq. Sekian perkongsian daripada saya. Jangan lupa menonton program-program menarik di Esra Wasi sepanjang bulan Ramadan. Jadi kalau korang suka dengan program ataupun perkongsian daripada Farhah, jom sama-sama kita like, comment and share. Jangan lupa berkongsi dengan kawan-kawan yang lain.